Tugasku menyempurnakan hari, berjuta beban kan ku akhiri, doa tidak ku sempati. Kesulitan menerpa diriku lagi, tetap terus ia membebani. Ku tertanya tiadakah bantuan ilahi, dan aku masih berinterogasi, namun masih jahil berinvestigasi. Di manakah bantuan ilahi? Tiadakah pertolongan ilahi? Oh, aku masih di sini. Ku ingin melihat semua pesona indah belaka, tapi setelah gelap kabur ku turunkan tangan, tiada bisa untukku berubah. Rasa dan gelisah, tiada jawab ku terima. Cuba mengetuk pintu sanubari, merujuk kembali yang mempunyai hati, memahami rahasia tersembunyi. Inilah yang ku cari. Dan aku masih namun masih jahil berinvestigasi. Di sini hadir damai hakiki. Semua jawaban telah terbukti, tiada provokasi. Ku ingin melihat semua pesona indah belaga, tapi setelah gelap kabur ku turunkan tangan, tiada bisa untukku berubah. Rasa dan gelisah, tiada jawab ku terima. Melihat semua pesona indah belaga. Uluran tangan tiada bisa untukku berubah. Rasa dan gelisah, tiada jawab ku terima. Tiada jawab ku terima. Kini ku melihat, kini ku sedar, tiada yang berdayaku. Tak kerana rahmatmu telah kau berikan, hanya mengingatimu hatiku kan tenang. Hari ini bangkitku di dini pagi, meditasi sebelum ku mulai. Berjuta beban kan ku akhiri, kau jua tempat kembali. Inspirasi, Inforia, Islam, semuanya di IKIM. Sedang mendengarkan Ekspresi IKIM bersama Haji Faiz, Haji Osman. Bicara bermanfaat berbagai segmen, rancangan dakwah setiap hari, lagu-lagu Islami sepanjang masa. Dengarkan di IKIM, Inspirasi Inforia Islami.
Terus ikuti bicara kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya dan teman-teman, kan saya Faiz Haji Osman. Kali ini bersiaran kita menerusi bicara adab seperti yang kita war-warkan. Kita bersama mengikuti pengajian ilmu daripada kitab Bidayatul Hidayah karya Hujjatul Islam Al-Imamul Ghazali, dan kita bersama dengan Al-Fadil Ustaz Ahmad Salahuddin Harun dah pun bersama-sama dengan kita dalam talian waktu ini untuk kita dengarkan diskusi pengajian selanjutnya dalam bicara adab kita. Saya nak lalukan kehadiran Al-Fadil Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sihat Ustaz kita hari ini? Alhamdulillah sihat. Apa khabar, sihat? Sihat Alhamdulillah. InsyaAllah kali ini kita nak sambung Ustaz. Kita dah masuk bahagian kedua pun sebenarnya daripada kitab Bidayatul Hidayah ini. Kita dah sebutkan dulu ada dua bahagian di awal pengajian ini. Yang pertama ada adab untuk melaksanakan ketaatan. Kita dah berakhir minggu lalu bagaimana adab untuk menjadi seorang imam. Terakhir dengan adab di hari Jumaat kita dah bawakan. Dan kali ini untuk bahagian kedua dalam kitab ini tentang cara-cara meninggalkan maksiat diajarkan dalam panduan amalan harian Bidayatul Hidayah ini. Ustaz, saya kira kita nak teruskan pengajian ilmu kita minggu ini. Ustaz, silakan. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. DJ Faiz Haji Osman hafizahullah taala serta sidang pendengar IKIM yang dimuliakan Allah. Kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan membaca doa majlis ta'lim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian kita pada malam ini. Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita kefahaman yang benar, dan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufiknya kepada kita untuk kita terus beramal dengan apa yang telah kita pelajari, apa yang sedang kita pelajari, dan apa yang akan kita pelajari nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nuqaddimu ilayka baina aydina kulli nafasin wa lamhatin wa lahdatin wa khatratin wa tarfatin yatrifu biha ahlus samawati wa ahlul ard wa kullu shay'in huwa kainun fi 'ilmik aw qad kan nuqaddimu ilayka baina aydina dhalika kullih. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa 'allimna min ladunka 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawayna at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifadata wal-istifada والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه سبحانه. اللهم ألهمنا علما نفقه به أوامرك ونواهيك وارزقنا فهما نعرف به كيف نناجيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستودعك ما قرأناه أو نقرأه في هذا المجلس وما قبله وما بعده فاحفظه علينا حتى ترده إلينا وقت احتياجنا إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini Allah beri kesempatan waktu dan kesihatan kepada kita. Allah beri ruang kepada kita untuk kita bersama-sama
dalam pengajian mingguan kita membicarakan satu kitab yang sangat agung ditulis oleh imam yang agung Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan sedar atau tidak kita sudah masuk ke bahagian yang kedua daripada kitab Bidayatul Hidayah. Kadang-kadang kita tak perasan pun kita dah sampai ke halaman 100 muka surat. Mungkin kalau kita kata kita ikut pengajian di sebahagian tempat, panjang lagi perjalanannya. Dan kalau kita baca sendiri, tak tahu bila habisnya. Inilah dia yang dinamakan sebagai keberkatan dalam kebersamaan. Berkatnya kita duduk sama-sama walaupun di tempat-tempat yang berbeza, dalam keadaan yang berbeza. Tetapi yang penting sekali adalah istiqamah. Ni istiqamah ni menatijahkan perkara-perkara yang baik. Kita cuba untuk ambil masa kita setiap hari Selasa malam, duduk ambil masa 1 jam mengaji. Sedar atau tidak kita dah khatamkan kitab demi kitab, kitab demi kitab, kitab demi kitab. Tapi bukan khatamannya sahaja yang kita harapkan, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala berikan pula taufik kepada kita untuk kita beramal di atas apa yang telah kita pelajari, supaya ilmu itu menjadi hujah untuk kita di akhirat, bukan nanti hujah ke atas diri kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kita lihat di bahagian yang kedua dengan tajuk cara-cara meninggalkan maksiat. Maka kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ketahuilah wahai talib, yakni penuntut ilmu, bahawa agama itu terdiri dari 2 bahagian. Maksudnya agama itu terdiri dari 2 juzuk ataupun 2 bahagi, 2 kategori, 2 perkara. Yang pertama meninggalkan maksiat, dan yang kedua mengerjakan taat. Telah kita sebutkan dahulu, bab yang awal berbicara tentang bagaimana mengerjakan taat, dengan kita melaksanakan salat, puasa, berzikir, wirid dan sebagainya. Bagaimana kita mensucikan zahir kita dengan wudu, dengan mandi, dengan tayamum. Tetapi tidak cukup semata-mata mengerjakan taat di dalam hidup seorang hamba. Kerana di sebalik ketaatan yang ingin dilakukan, sudah tentu ada godaan-godaan daripada makhluk yang dinamakan syaitan, yang boleh menjerumuskan seorang hamba daripada melakukan taat kepada melakukan maksiat. Maka tidak cukup hanya dengan ketaatan yang dilakukan. Oh, saya semayang tapi saya mencuri. Saya semayang tapi saya bercakap kotor, mengumpat dan sebagainya. Maka tidak sempurna. Bukan hanya perlu pada tahalli. Tahallinya apa? Menghias diri dengan ketaatan. Tetapi perlu juga kepada takhalli, mengosongkan diri daripada kemaksiatan. Jadi 2 aspek ini kedua-duanya diperlukan. Maka apa kata Al-Imam Al-Ghazali? Meninggalkan maksiat adalah lebih berat. Lebih berat maksudnya apa? Lebih susah daripada mengerjakan taat. Oleh kerana itu disebutkan pahala meninggalkan maksiat itu lebih besar daripada mengerjakan taat. Tengok disebut apa? Kerana mengerjakan taat mudah dibuat oleh setiap orang, tetapi meninggalkan syahwat yakni maksiat hanya dapat dilakukan oleh para siddiqin, orang-orang yang benar. Jadi disebutkan apa? Disebutkan melakukan ketaatan itu sifatnya lebih mudah daripada meninggalkan maksiat. Oleh sebab itu disebutkan bahawasanya
pahala meninggalkan maksiat itu lebih tinggi, lebih besar, lebih banyak daripada melakukan taat. Sebab apa? Kerana orang yang meninggalkan maksiat, dia sedang meninggalkan keinginan hatinya. Bahkan bukan sahaja keinginan hati, keinginan tubuh badannya. Hatinya pun berbicara, anggotanya pun ingin melakukan, tapi ditinggalkan. Sebab itu, ibadah ini bukan hanya semata-mata lakukan, tetapi ibadah juga meninggalkan. Ada orang ingat buat je baru ibadah, tak. Meninggalkan pun ibadah juga. Kalau dalam bab zahir kita sebutkan, tinggalkan makan ketika puasa, ibadah. Jadi ibadah tinggal pun ada juga. Bukan hanya ibadah buat, tetapi ibadah tinggal. Jadi keinginan hatinya kita tinggalkan, keinginan tubuh kita lawan, bahkan keinginan kemaluan kita juga kita tidak ikuti. Maka perkara ini bukan satu yang mudah, melainkan orang-orang yang disebut oleh Imam Ghazali orang-orang yang siddiq. Apa dia siddiq? Kita sebut sebelum ini, kalaulah kita ingin menuju kepada Allah, yang diperlukan adalah kejujuran. Kejujuran ini diperlukan bagi orang-orang yang ingin menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Maka disebutkan setelah itu, oleh kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-muhajiru man hajara su' wal mujahidu man jahada hawa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan apa dia? Orang yang berhijrah dengan sebenarnya ialah orang yang berhijrah daripada kejahatan, yakni meninggalkan kejahatan. Bukanlah makna hijrah berpindah dari satu tempat ke satu tempat, tetapi orang yang berpindah akhlaknya daripada buruk kepada baik. Inilah perlakuan hati, dan inilah dia yang disebutkan dalam bab kedua yang akan kita bincang nanti. Wal mujahidu man jahada hawa. Dan mujahid yang sebenarnya adalah orang yang memerangi nafsunya, lawan keinginan hatinya. Maka nanti kita akan pelajari setiap penyakit-penyakit hati ataupun penyakit-penyakit yang kita sebut sebagai sifat mazmumah, cara mengendalikannya tidak sama. Seumpama kita pergi ke hospital mencari ubat ataupun nak jumpa doktor ambil ubat. Dekat hospital ni orang sakit macam-macam. Ada yang jantung, ada yang kencing manis, ada yang darah tinggi, ada yang masalah tulang dan sebagainya. Sudah tentu semua mereka ubatnya berbeza. Orang sakit jantung, ubat sakit jantung lah. Orang darah tinggi, ubat darah tinggi. Maka sedemikian halnya orang yang ingin merubat hatinya. Orang yang sakit dia pemarah, tak sama ubat dan juga cara mujahadahnya dengan orang yang tamak. Dan kita kena ketahui, semua kita punya penyakit. Semua kita punya penyakit. Kita jangan kata, Allah Ustaz, kesian dia Ustaz, dia ni penyakit macam ni. Kan jangan sibuk orang lain. Kita sendiri banyak sakit. Selalu Syekh kami menyebutkan, kalau kita sakit, kita pergi hospital. Ada tak orang yang sakit di hospital, dia sibuk tanya orang sakit apa? Saya. Yang sibuk tanya orang sakit apa tu pengiring dia je. Pengiring ni sibuk lah sembah, tanya duduk mana. Orang sakit tak macam tu. Orang sakit duduk mengenang sakit dia. Dia tak tanya sakit apa, jantung. Lama dah sakit jantung? Kalau sakit jantung macam ni tak lama dah. Tak ada. Sembang dengan kawan sebelah lagi, sakit apa? Kencing manis. Orang mana?
orang Pantai Timur contohnya. Kata, patutlah banyak makan manis ni. Bukan. Tak ada siapa yang sibuk dengan sakit orang lain bila dia tahu dia sakit. Maka kita kena sedar yang punya sakit itu kita. Dan kita perlu belajar untuk merawatnya. Tetapi rawatannya itu tidak akan kita dapati di klinik-klinik, di farmasi-farmasi, di hospital-hospital. Tetapi kita dapat daripada tangannya para ulama, orang-orang yang telah sampai kepada Allah. Dan tidak boleh tidak perlu kepada jalan mujahadah, melawan keinginan nafsu. Seperti mana kalau kita lihat orang yang dia ingin menguruskan badannya. Dan ada banyak cara. Antara yang banyak dilakukan orang sekarang, kita panggil IF kan. Intermittent fasting. 16 jam tidak makan. Dalam keadaan diri ingin makan. Tetapi lawan kehendak untuk mendapat natijah yang baik. Maka sedemikian keadaannya. Allah Ustaz, kenapa saya kena buat macam ni? Kenapa saya kena lawan keinginan saya? Nak cakap suka hati saya lah. Sebab kita nak sesuatu yang baik di sisi Allah. Maka perlu untuk kita melawan hawa nafsu kita. Maka Nabi kata, wal mujahidu man jahada hawa. Orang-orang yang berjihad. Siapa dia orang yang berjihad ni? Mujahid ni adalah orang yang memerangi, melawan hawa nafsunya. Dia lawan, kekang diri dia dari mengikut syahwat. Bahkan dia sabar di atas keinginan-keinginan yang diinginkan hawa nafsu ni dari dilakukan. Kemudian kita masuk ke fasal yang pertama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kata Al-Imam Al-Ghazali, fasal pertama, cara meninggalkan maksiat yang zahir, yakni maksiat anggota. InsyaAllah kita akan sambung lagi selepas ini. Saya pada anda boleh terus ikuti bicara kita menerusi bicara adab. Banyak yang akan kita bicarakan tentang cara-cara untuk meninggalkan maksiat. Saya sebutkan tadi awal mukadimah untuk bahagian kedua kita. Jadi anda jangan ke mana-mana, teruskan stay bersama kami, dengarkan di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Kota Kinabalu 93.9 FM. Mari rebut peluang berwakaf kerana wakaf itu memberikan pahala berterusan. Bersama sertai program wakaf buku IKIM untuk diberikan kepada mereka yang memerlukan. Program ini memberi manfaat kepada pihak-pihak yang memerlukan buku-buku ilmiah seperti perpustakaan awam, perpustakaan sekolah tahfiz, perpustakaan universiti, pusat sumber masjid dan lain-lain. Sekiranya anda berminat untuk menyertai program wakaf buku IKIM ini, hubungi atau WhatsApp 011-5769-5400 untuk tahu kaedahnya. Tawaran pakej periklanan istimewa. Apa tu? Tawaran pakej periklanan istimewa. Apa tu? Tawaran pakej periklanan istimewa. 3 kali baru nak dengar. 3 kali ulang tu. Sempena ulang tahun IKIM yang ke-30, IKIM menawarkan pakej berganda sehingga 3 kali ganda kepada para pengiklan IKIM. Hubungi kami segera di talian 017-345-2564 atau 012-686-9236. Tawaran dalam tempoh yang terhad. Jimat berganda-ganda. Jika anda penerima bantuan sara hidup BSH berumur 18 hingga 65 tahun, anda layak menerima skim perlindungan nasional B40 atau MySalam. Anda boleh menerima pendapatan gantian RM50 sehari sehingga 14 hari setahun jika dimasukkan ke hospital. Manfaat perlindungan 45 penyakit kritikal sekali seumur hidup sebanyak RM8,000. Untuk semakan dan tuntutan, layari mysalam.com.my. MySalam, MySalam, MySalam. Perlindungan takaful perjuangan. Assalamualaikum. Hai semua. Kali ini Hazim nak jumpa Eja Ali. Kawan-kawan nak jumpa sekali? Kalau nak jumpa, jom kita ke Pesta Buku Kedah di Village Mos Sungai Petani. Bila tu? 22 September hingga 28 September ini. Bukan sahaja Ejen Ali ada, banyak lagi aktiviti. Ada ceramah agama, ada bicara karya, basking pun ada tak?
kita pergi sekali. Diskaun yang amat dahsyat. Jumpa kat sana nanti. Bye. Hiburan mendidik jiwa. Hanya yang terbaik di IKIM. Inspirasi Inforia Islami. Terima kasih anda terus stay bersama di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Faiz Siti Osman dekat sini teman-teman anda untuk bicara adab kita. Nah, kita sambung lagi pengajian dalam bicara adab. Anda boleh menonton dekat Facebook dan YouTube serta dengarkan di radio berkaitan dengan adab. Kali ini bahagian yang kedua tentang cara-cara meninggalkan maksiat. Ustaz sebutkan tadi, ibadah itu ada yang kita lakukan, ada juga perkara yang kita meninggalkannya itu adalah satu ibadah. InsyaAllah kita nak sambung lagi dalam fasa pertama, cara meninggalkan maksiat ini. Kita nak sambung Ustaz pengajian kita, silakan. Terima kasih diucapkan pada DJ Faiz Haji Osman hafizahullah ta'ala wa mata'ahu bisihatin wa afiyah. Sidang pendengar IKIM yang dimuliakan Allah, kita masuk ke fasa yang pertama di bahagian yang kedua daripada kitab Bidayatul Hidayah. Mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita hidayah. Bahkan Allah kurniakan kepada kita ketaatan di permulaan, di pertengahan dan di pengakhiran kehidupan kita. Sekarang kita masuk bahagian ketaatan seterusnya adalah meninggalkan maksiat. Kata Al-Imam Al-Ghazali, cara meninggalkan maksiat yang zahir, yakni maksiat anggota. Pada fasal yang pertama ini, Al-Imam Al-Ghazali membawa kita untuk memahami setiap anggota kita ada maksiat yang tersendiri. Kalau kita ingat sebelum ini di IKIM kita ada pengajian penawar bagi hati oleh oleh Ustaz Hafiz Mansur. Bicara tentang kitab penawar hati, tentang anggota-anggota, juga sifat baik dan buruk ataupun mahmudah dan mazmumah yang perlu kita lakukan dan yang perlu kita tinggalkan. Maka Al-Imam Al-Ghazali juga membawa tentang anggota 7 yang dipunyai oleh kita, yang kita perlu sedar setiap anggota ini adalah nikmat daripada Allah. Orang kalau satu tangan saja tak ada, sudah rasa, bukan satu tangan, satu jari hilang pun susah nak makan nasi. Maka kita kena tahu semua anggota-anggota ini adalah nikmat. Maka menjaganya merupakan tanggungjawab. Sebab itu ada satu istighfar yang sebahagiannya menyebutkan istighfar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ada yang menyebutkan istighfar Al-Imam Hasan Al-Basri. Al-Imam Hasan Al-Basri murid kepada Sayyidina Ali. Maka disebutkan, ya Allah, aku memohon keampunanmu dengan segala nikmat yang telah engkau berikan kepadaku, dan aku gunakan nikmat tersebut untuk memaksiatimu. Kita kalau ada anak, DJ Faiz, kita ada anak kita dah besar, kita bagi makan, kita bagi pendidikan. Bila dia besar, dia tak ingat apa yang kita dah bagi. Dia kurang ajar dengan kita, dia tak jaga kita, tak ziarah kita, cakap tinggi dengan kita. Kita cakap apa, ni anak tak sedar diuntung. Kalau yang kasar-kasar lagi sampai kata kalau tahu dulu, kecil lagi dah biar, istilahnya tak ada. Itu kita katakan pada orang yang tak sedar ataupun tak ingat jasa-jasa yang kita buat. Tapi kita lihatlah diri kita. Bagaimana dengan nikmat semua yang ada pada kita, Allah yang berikan. Kita gunakan nikmat tersebut untuk memaksiati Allah Ta'ala. Tidakkah ianya perlu kepada istighfar dan permohonan keampunan? Maka ini perkara ataupun istighfar ni bila kita baca, sangat menekan-nekan hati kita. Menyedarkan kepada kita bahawasanya kita perlu kembali kepada Allah. Bukan sahaja pada lisan kita, tetapi pada semua anggota yang telah Allah berikan kepada kita, dan ia merupakan nikmat daripada Allah. Maka kata Al-Imam Al-Ghazali, ketahuilah bahawasanya apabila engkau melakukan sesuatu maksiat,
maka sebenarnya engkau melakukan maksiat itu dengan menggunakan anggota badanmu yang merupakan nikmat Allah Ta'ala yang dianugerahkannya kepadamu. Itu kita telah gunakan nikmat yang Allah berikan kepada kita untuk memaksiati pemberi nikmat. Satu perkataan yang sangat kita perlu ambil perhatian. Kalaulah anak tadi kita kata bersedemikian dirinya, siapa pula dan apa pula hamba jenisnya kita ini? Kalaulah kita telah gunakan apa yang telah Allah berikan untuk memaksiati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka segala nikmat itu kita syukuri dengan melakukan dan menggunakannya di tempat yang benar, bukan untuk memaksiati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata Al-Imam Al-Ghazali, jadi ketika engkau menggunakan anggotamu untuk melakukan maksiat, bererti engkau menyalahgunakan nikmat yang dianugerahkan dan mengkhianati amanah yang diberikan. Maksudnya perbuatan itu berdosa. Perbuatan itu berdosa. Bahkan bila kita menggunakan anggota, nikmat tersebut bukan pada tempatnya. Ia merupakan bahagian daripada yang kita sebut sebagai kufur nikmat. Nikmat tersebut kita tak gunakan di tempat yang selayaknya. Maka kemudian disebutkan lagi apa? Dan anggotamu adalah rakyatmu. Anggota ni rakyat kita. Maka hendaklah engkau berfikir baik-baiknya bagaimana sepatutnya engkau menjaganya. Kita ni sebagai ketua, kita yang arah tangan kita ke mana, kita yang arah kaki kita pergi mana. Sebab tu nanti kalau kita baca lagi dalam hadis baginda Nabi dan sebagainya, semuanya nanti akan jadi saksi pula bila mana apa yang telah kita lakukan. Maka anggota kita sekarang mungkin hanya mulut yang berbicara, tapi nanti di hadapan Allah tangan kita bicara, kaki kita jadi saksi dan sebagainya. Kemudian disebutkan lagi, dan anggotamu adalah rakyatmu, maka hendaklah engkau berfikir baik-baiknya bagaimana sepatutnya engkau menjaganya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Maka kamu semua adalah pengembala, yakni pemimpin, dan kamu semua akan ditanya tentang pengembalaannya, yakni kepemimpinannya. Ketika kita bicara tentang kepemimpinan yang besar, sebuah negara, sebuah negeri, sebuah daerah, sebuah kampung, satu keluarga, kita kena sedar diri kita sendiri ada rakyat jelata yang menunggu melaksanakan setiap apa yang kita perintahkan. Itulah dia anggota kita yang 7. Kedua kaki kita, kedua tangan kita, kedua mata kita, kedua telinga kita, mulut kita, perut kita, kemaluan kita. Kesemuanya itu bertindak mengikut apa yang kita perintahkan. Maka jangan kita fikir tentang orang lain bagaimana nak jawab di hadapan Allah. Macam manalah dia tu jadi ketua, apa nak jawab nanti Pak Allah tak. Kita sendiri tidak tahu apa yang kita nak jawab di hadapan Allah kalau tidak menjaga amanah ini dengan baik. Maka disebutkan seterusnya oleh Al-Imam Al-Ghazali, dan ketahuilah olehmu bahawasanya semua anggotamu akan bersaksi di atas segala perbuatanmu. Sebelum Imam Ghazali cerita panjang-panjang lagi pada kita tentang setiap anggota dan cara untuk menjaganya daripada maksiat, juga apa kesalahan-kesalahan yang dilakukan, beliau telah mulakan kitab ini dengan menyebutkan apa yang perlu kita tahu.
tentang segala perkara-perkara. Maka disebutkan, semua anggotamu akan bersaksi di atas segala perbuatanmu di padang mahsyar kelak dengan menuturkan perkataan yang lancar dan terang. Tak ada gagap-gagapnya. Tak ada yang tidak pasti. Semuanya kepastian. Sebab itu, saksi kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, itu kata Habib Muhammad Amin, penulis kita adab, hafizahullah ta'ala, yang pertama adalah anggota kita. Anggota kita jadi saksi pada kita. Kemudian tempat jadi saksi. Tempat-tempat yang baik, sebab tu kita kena hadiri. Supaya tempat-tempat ini jadi saksi, kita pernah datang. Kita pergi ke Mekah, kita pergi ke Madinah, ziarah ke tempat-tempat yang pernah Nabi hadiri, untuk menambah saksi kita di hadapan Allah. Masa menjadi saksi, kita beribadah pada bulan Ramadan dan sebagainya. Juga kata Habib Muhammad Amin, apa satu lagi yang menjadi saksi? Malaikat menjadi saksi di atas perbuatan-perbuatan kita. Orang-orang lain menjadi saksi juga kepada perbuatan-perbuatan kita. Maka segala yang kita tuturkan, segala yang kita lakukan, itu nanti akan menjadi saksi. Saksi yang paling dekat, anggota badan kita sendiri. Maka disebutkan, anggotamu akan membongkar segala rahsiamu di hadapan perhimpunan agung di padang mahsyar. Yang akan buka rahsia ni adalah anggota kita lah, bukan orang lain. Anggota kita yang akan bertanggungjawab. Maka di dalam kitab 40 hadis penawar hati Syekh Ahmad Fahmi Zamzam rahimahullahu ta'ala, di hadis yang pertama beliau bawakan dengan jelas kepada kita hadis yang mana disebutkan seorang anak Adam nanti tidak boleh berganjak kaki, melainkan ditanya kepadanya 4 perkara. Yang pertama, umurnya ke mana pergi? Umur kita ni tanggungjawab. Kita sudah umur 30, 40, 50, 60, 70. Ke mana pergi? Kemudian, ilmu yang kita pelajari, amalkan ke tidak? Yang ketiga, harta kita ke mana kita belanjakan? Dan yang keempat adalah anggota kita ke mana kita binasakan. Mana kita bawa anggota kita? Akan dipertanyakan. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Di hari kiamat akan bersaksilah ke atas kamu oleh segala lidahmu, tanganmu dan kakimu dengan segala sesuatu yang telah kau perbuat di dunia dahulu. Semuanya nanti akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari ini, yakni pada hari kiamat, kami akan kunci mulut-mulut mereka. Mulut kita ni selalu bagi excuse kan dekat dunia. Kalau kita lambat pergi kerja, jalan jam, kereta rosak, minyak habis, semualah. Datuk kahwin pun ada. Macam-macam alasan kita bagi. Tapi nanti terkunci mulut-mulut mereka dan akan berbicara kepada kami tangan-tangan mereka dan bersaksi di hadapan kami kaki-kaki mereka terhadap apa yang telah mereka perbuat di waktu di dunia dahulu. Maka tempat melakukan amal adalah di dunia. Di hari akhirat tempat kita mengambil
hasil daripada apa yang telah kita lakukan. Maka jagalah baik-baik seluruh anggotamu, khususnya anggotamu yang 7, kerana pintu neraka itu 7 pula, dan telah ditentukan setiap pintu itu untuk dimasuki oleh kumpulan yang telah melakukan perbuatan maksiat dengan salah satu di antara 7 anggota badan, iaitu mata, telinga, lidah, perut, kemaluan, tangan dan kaki. Kemudian kata Al-Imam Al-Ghazali pun memulakan menyebutkan anggota-anggota 7 yang perlu dijaga dan yang perlu diambil perhatian dalam kita menjauhi maksiat. Kata Al-Imam Al-Ghazali, pertama, menjaga mata. InsyaAllah kita akan sambung lagi selepas ini pembicaraan tentang anggota-anggota yang 7. InsyaAllah kembali seketika nanti dalam bicara adab kita, bagaimana kita nak menjaga anggota-anggota kita yang akan dipersoalkan nanti. Sama-samalah kita dengarkan dalam bicara adab. Kembali seketika nanti, anda terus setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Lembah Kelang 91.5 FM. Assalamualaikum. Rakyat Malaysia dinasihatkan untuk sentiasa berwaspada dengan tipu hela skamer. Jangan panik dan jangan ikut arahan dari pemanggil yang tidak dikenali. Ingat, tabung haji tidak akan meminta maklumat peribadi atau membuat transaksi kewangan melalui panggilan telefon. Jangan jadi mangsa penipuan skamer. Saya, Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman, Pengarah Eksekutif Haji. Kalau curiga, jangan percaya. Nasihat ini dibawakan oleh Lembaga Tabung Haji. Amalan bersedekah tidak terikat kepada umur, tidak juga kepada agama dan bangsa. Bersedekahlah dengan sedekah yang terbaik, khususnya buat saudara-saudara kita yang berada di Syria dan Yaman, yang kini amat memerlukan bantuan kita. Ayo zahirkan kebersamaan kita dalam kempen bantuan kecemasan Syria dan Yaman, anjuran Aman Palestin, sebagai satu cara memperkukuh tali persaudaraan. Layari www.jommenyumbang.com untuk pertanyaan lanjut. Bangkit berjuang bersama. Alhamdulillah, saya dah tengok dia punya progresnya yang dibuat. Amat berbangga dan berterima kasih kepada IBS. Perasaan saya begitu gembira kerana dapat rumah yang begitu cantik bagi saya. Lebih 100 pelanggan Banglo IBS telah berpuas hati dengan pembinaan rumah mereka. Banglo IBS merealisasikan impian ramai orang untuk memiliki rumah idaman dengan cita rasa tersendiri. Berita baik kepada semua pelanggan kami. Banglo IBS akan mengadakan promosi Merdeka bermula 13 Julai sehingga 22 September 2022. Dalam promosi kali ini, kami datangkan kembali reka bentuk-reka bentuk yang menjadi pilihan ramai, antaranya reka bentuk Melo, Ria Indah, Teratai, Alamanda dan Melo. Betul tu. Bukan itu saja. Dalam promosi kali ini juga kami menyediakan hadiah-hadiah secara percuma istimewa untuk pelanggan kami yang bertuah. Antara hadiah-hadiah istimewa tersebut adalah kabinet dapur 8 kaki panjang, lampu dan kipas, koni shilling untuk ruang tamu, ruang makan dan ruang keluarga, perjanjian pembinaan serta pelindungan takaful untuk rumah dan perabot bagi tempoh 1 tahun. Kami juga akan mengadakan happy hour yang mana kami akan memberi hadiah tambahan berupa TV Android 40 inci dan rebat tambahan. Tunggu apa lagi? Hubungi talian 011-1310-7525 atau 011-1310-7086. Saya ulang, 011-1310-7525 atau 011-1310-7086. Anda juga boleh layari FB, YouTube dan TikTok kami @BangloIBS. Tunggu apa lagi? Jom bina rumah dengan Banglo IBS. Banglo IBS, indah, berbaloi dan selesa. Untuk orang-orang Sabah, jangan lupa kamu dengar ini IKIM setiap hari 93.9 FM. Pastikan kamu dengar tahu. Ini betul-betul bagi manfaat sama kita orang Sabah. Jadikan
kami teman anda Radio IKIM Inspirasi Inforia Islami bersiaran menerusi bicara adab kita dekat Facebook, YouTube dan Radio IKIM. Kita bawakan masih lagi bicara tentang adab dalam bicara adab kita menerusi kitab Bidayatul Hidayah tentang cara-cara meninggalkan maksiat, dan kita nak sambung tentang bagaimana nak menjaga anggota-anggota badan kita daripada melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan Ustaz Ahmad Salahuddin Harun. Silakan Ustaz untuk bicara kita, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih diucapkan kepada Haji Faiz Haji Osman hafizahullah ta'ala wa matta'ahu bisihatin wa afiyah. Kita sambung perbahasan kita pada malam ini. Mungkin kita sebutkan sebahagian daripada 7 anggota yang ingin dibicarakan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Kalau kita bicara dalam kitab Penawar Bagi Hati, dalam kitab-kitab tasawuf yang lain, pembicaraannya lebih panjang. Bicara tentang nikmat itu tersendiri, nikmat dunia dan nikmat akhirat, dan bagaimana memeliharanya. Namun, di dalam kitab ini juga tidak kurang juga pentingnya dan juga apa yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali. Pertama, menjaga mata. Anggota yang pertama yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali adalah mata. Bahkan disebutkan 2 anggota yang paling cepat memberi kesan kepada hati adalah apa yang dilihat oleh mata dan didengar oleh telinga. Inilah paling cepat memberi kesan kepada hati. Maka kalau kita nak anak-anak kita, diri kita sendiri, terang hatinya, mudah hafalannya, cepat fahamnya, jagalah mata dan telinga kita sebaik mungkin daripada perkara-perkara yang tidak Allah redai. Kata Al-Imam Al-Ghazali, mata sebenarnya diciptakan oleh Allah Ta'ala untuk engkau dapat melihat segala sesuatu sehingga engkau dapat menggunakannya dan menunaikan segala hajatmu. Jadi Al-Imam Al-Ghazali mulakan dengan menceritakan kepada kita apa faedah mata ini pada kita daripada kenikmatan-kenikmatan dunia yang kita peroleh daripada. Tujuannya supaya kita bersyukur kita dapat dikurniakan penglihatan. Apabila kita dikurniakan penglihatan, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh kita lihat pada kebesaran Allah yang ada di sekeliling kita. Kita baru dan akan rasa kehilangannya bila mana kita nanti hilang nikmat ini. Maka kita kena tahu nikmat-nikmat ini milik Allah. Allah boleh bagi bila-bila, Allah boleh ambil bila-bila. Maka kita kena jaga mata kita sebaiknya kerana ia bahagian daripada nikmat. Maka Al-Imam Al-Ghazali kata, macam mana mungkin dia tak nikmat? Mata tu kita boleh melihat kepada perkara-perkara yang kita ingin lihat. Bahkan kita boleh gunakan menunaikan hajat-hajat kita. Bahkan kata Al-Imam Al-Ghazali, dengan matamu engkau dapat melihat dengan matamu akan keajaiban dan keindahan ciptaan langit dan bumi, sehingga engkau dapat mengambil iktibar daripadanya. Jadi, bagaimana kita nak kata mata ni bukan nikmat, sedangkan dapat melihat itu satu bahagian daripada nikmat? Kalau bukan nikmat, maksudnya semua orang dia ada mata, dapat tengok, tak dapat tengok, dia tak rasa apa-apa. Tapi orang kalau dia tidak dapat melihat, dia rasa beruntungnya orang yang dapat melihat. Maksudnya kita yang dapat melihat ini di dalam nikmat. Bersyukurlah kita di atas nikmat penglihatan yang telah Allah berikan. Bahkan ketika mana Syekh Abdul Qadir Mandili menyebutkan di dalam kitab Penawar Bagi Hati, beliau menyebutkan tentang mata, maka disebutkan apa nikmat yang paling besar bagi mata adalah ketika nanti di akhirat kita ingin melihat Allah.
Itulah nikmat yang paling membahagiakan bagi mata kita. Bertemu dengan baginda Nabi dan melihat Allah Subhanahu wa taala. Maka kalaulah mata ini ingin melihat Allah, bagaimana mungkin kita biarkan ia dikotori dengan sesuatu yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala? Bahasa mudahnya macam mana? Kita dapat anugerah daripada Agung. Nak dapat pingat ni daripada Agung. Nak dapat pingat, jadi pergi buat baju baru, pergi buat beli kasut baru. Sampai masa ketika mana kita nak ambil anugerah di istana, kita sampai lewat. Apa yang jadi? Kita terpaksa parking jauh. Jadi cerita pula sebelum kita sampai hujan. Jadi kawasan jalan becak, banyak air. Apa yang kita lakukan? Kita jalan tu jengkit-jengkit. Bahkan bila kita sampai ke dalam istana, sebelum kita melangkah masuk ke dewan nak ambil pingat tu, kita ambil kain tisu, lap dulu kasut kita. Takut kena becak-becak tadi tu. Sebab apa? Keadaan yang kotor tidak layak untuk bertemu dengan Sultan yang di Pertuan Agong. Maka bagaimana kita boleh biarkan mata kita kotor dengan maksiat mata, kalaulah kita berhajat dan ingin bertemu dengan Allah dan melihat Allah di akhirat nanti. Kalau kita baca yang tu sahaja, kita dah tahu dah apa yang kena buat pada mata kita. Tapi lemahnya iman kita, kadang-kadang kita terjerumus melihat kepada perkara-perkara yang haram. Sebab itu bila Imam Ghazali kata meninggalkan maksiat pahalanya lebih besar, benar. Sebab apa? Sebab bukan senang. Orang yang tahu pun ramai tak mampu lakukan. Kita bukan bicara tentang orang lain, tapi kita bicarakan tentang diri kita sendiri yang lemah. Maka kata Al-Imam Al-Ghazali, maka peliharalah matamu daripada 4 perkara. Imam Ghazali ringkaskan dulu sebelum bicara panjang-panjang di kitab-kitab beliau yang lebih besar. Antaranya di Ihya Ulumuddin dibahaskan dengan cukup panjang. Tapi ambil 4 ni dulu yang utama. Sebelum kita bicara dengan lebih panjang, kata Al-Imam Al-Ghazali, apa yang kita nak jaga? Peliharalah matamu yang pertama dari melihat perempuan yang bukan mahram. Sedemikian juga orang perempuan daripada melihat lelaki yang bukan mahram. Bukan bermakna lelaki je yang tak boleh tengok perempuan. Kita ni orang perempuan tak ada masalah. Tengok lelaki, tengok beria kan. Maka bagaimana kita dapat memelihara? Maksud melihat perempuan yang bukan mahram ini bukan sahaja pada lelaki. Sedemikian juga perempuan melihat kepada lelaki keadaan. Sebab apa? Semua penglihatan ini menimbulkan syahwat. Li ajlin nazar. Maka melihat menjadi sebab kepada melakukan perkara-perkara yang lain. Jadi sebab itu mata ini sangat perlu dijaga. Yang kedua, melihat gambar-gambar lucah yang membangkitkan syahwat. Melihat kepada aurat-aurat orang yang haram kita lihat. Maka perkara ini perlu kita jaga daripada mata kita. Yang ketiga, melihat orang lain dengan pandangan penghinaan. Ini satu perkara yang perlu kita ambil perhatian. Ramai orang ingat maksiat mata ni hanya tengok kepada perkara yang haram. Tapi dia tak perasan bahawasanya memandang orang lain dengan pandangan yang hina itu satu maksiat. Tengok orang lain hina, dia ni apa buat macam ni, macam-macam. Memandang orang lain dengan pandangan hina itu satu maksiat. Sebab itu apa yang kita sebut sebelum ini oleh para guru kita punya pesanan, apa dia? Merasa buruk ataupun merasa baik itu buruk yang sukar dibuang. Merasa baik itu buruk yang sukar dibuang. Merasa buruk itu baik. Kita rasa kita kurang, kita lemah, kita tak tahu, kita tak bijak.
menjadikan kita orang yang tawaduk. Tapi rasa kita paling pandai, kita paling hebat, kita paling power, kita paling semua, itu sebenarnya sedang merosakkan kerohanian kita. Maka jangan memandang kepada sesiapa dengan pandangan yang hina. Itu bukan sifat orang-orang yang ingin menuju kepada Allah. Dan yang keempat, melihat keaiban orang lain. Jadi dua yang atas tu selalu kita fahami dengan jelas. Dua yang terakhir yang kita selalu tinggalkan tanpa kita perasan. Melihat keaiban orang lain. Sifat manusia mudah melihat keaiban. Mata kita ni paling senang melihat kekurangan orang, keaiban orang. Tambah apa lagi kalau orang perempuan. Dia tengok kan, dia tengok orang perempuan lain. Dia pakai tudung baru tu, tudung orang dia perasan, tak gosok dia perasan, terlipat dia perasan, semua dia perasan. Kalau kita orang lelaki ni kurang sikit, kawan kita pakai baju sama 3 hari dah kita tak perasan lagi. Tak sedar tak perasan lagi. Tak sedar pun. Semalam dia pakai baju apa pun kita tak tahu. Tak tahu pun. Tak pun kita ada hang baju ni. Lah, aku pakai baju ni bertahun dah. Gitu. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sifatnya manusia itu mudah melihat keaiban orang. Sebab tu nanti dalam perbahasan tasawuf ada bab menyatakan tentang khalwah. Ada masa ni kita kena ambil masa untuk bersendiri. Sebab apa? Sebab bersama dengan orang ni nanti banyak melukai mata-mata kita. Sama ada kita nak atau tak. Jadi jaga mata kita dari melihat keaiban orang lain, melihat kekurangan orang lain. Bila kita tengok kekurangan orang lain, maka ingat diri kita sendiri punya banyak kekurangan. Nanti kalau di dalam kitab-kitab yang lain akan dijelaskan lagi bagaimana cara mengubati. Mengubati mata supaya kita tak tengok perkara-perkara yang haram, supaya kita tidak memandang hina kepada orang, supaya kita tidak mencari-cari keaiban orang lain. Kesemuanya nanti akan dijelaskan lagi dengan panjang lebar di dalam kitab-kitab yang lain. Sebab itu pengajian ini tak pernah terhenti. Bukan bermakna saya dah khatam dah Bidayatul Hidayah, jadi saya rasa saya dah boleh jadi tuan guru lah. Tuan guru lah, wali Allah yang paling besar lah, apalah. Tidak. Tetapi belajar dan terus belajar. Baik, kita masuk satu lagi yang kedua. Kerana ia dua perkara yang saling berkait. Adalah menjaga telinga. Setelah kita jaga mata kita, maka jaga telinga kita juga. Kerana ada kalanya mata kita tidak melihat, tapi telinga kita mendengar. Menyebabkan kita juga akan menjadi kurang nilai hati. Ataupun sebagaimana kita sebut, memberi kesan pada hati. Maka kita kena tahu apa yang tidak boleh kita cakap, tidak boleh juga kita dengar. Contohnya orang kata, dia duduk dalam satu kumpulan, bicara tentang seseorang. Maka bila ada orang datang, kata, siapa yang tadi cakap pasal saya begini. Maka kita kata, dia orang ni lah yang cakap. Saya tak cakap apa-apa pun, saya diam je, saya dengar je apa dia orang cakap. Apa yang kita tak boleh cakap, juga tak boleh kita dengar. Ini satu perkara yang kita kena ambil tahu, kena ambil perhatian. Bahkan kerana dengar kita pada sesuatu yang tidak benar boleh menyebabkan berubahnya hati kita. Contoh, kita dengar ada orang cerita tentang kawan kita ataupun orang yang kita hormati, tetapi sebenarnya apa yang kita dengar tu tak betul. Dan kita dengar pun bukan sebab kita nak dengar. Bukan kita duduk dalam grup tu, tapi kita duduk dekat ujung, kita terdengar. Tetapi kerana kita terdengar, ia telah mendatangkan keraguan dalam hati kita. Kadang-kadang rasa hormat kita sendiri berkurangan apabila kita mendengar perkara-perkara yang tidak sedap didengar
tentang seseorang, walaupun sebenarnya perkataan dan perkara tersebut tak benar langsung pun. Jadi perkara-perkara ini perlu kita ambil perhatian. Baik, maka disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, hendaklah engkau jaga telingamu daripada mendengar perkara bid'ah, atau seumpamanya, atau perkataan yang jahat, atau perkataan yang sia-sia, atau menyebut-nyebut kejahatan orang lain. Jangan dengar semua benda yang tak baik. Sebenarnya telingamu diciptakan oleh Allah Ta'ala untuk engkau mendengarkan Al-Quran. Itulah nikmat bagi telinga kita, mendengarkan Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hikmah para awliya. Maka gunakanlah telingamu untuk mendengarkan ilmu pengetahuan, sehingga dengan ilmu itu engkau dapat mencapai kerajaan yang kekal dan kenikmatan yang abadi di dalam syurga. Dengan sebab kita banyak mendengar Al-Quran, banyak mendengar hadis Nabi, banyak mendengar perkataan ulama dan awliya, itu menjadi sebab nanti kita masuk ke dalam syurga. Maka ibadahnya telinga adalah dengar perkara yang baik. Ibadahnya bagi mata melihat kebesaran Allah, melihat perkara-perkara yang boleh menambah iman. Maka telinga pun ada ibadahnya. Dan apabila engkau menyalahgunakan nikmat pendengaranmu seperti engkau mendengar akan maksiat, maka bermakna engkau telah mengkhianati terhadap dirimu sendiri. Kita yang rosakkan diri kita. Orang yang paling zalim adalah orang yang menzalimi dirinya sendiri. Dia melakukan amal, dia membatalkan amal, pahala amalnya juga dia yang hilangkan. Dan engkau menyalahgunakan suatu alat yang sepatutnya engkau gunakan untuk mencari keuntunganmu, maka inilah yang dinamakan rugi yang sebenarnya. Dan janganlah engkau berkata bahawa dosa memperkatakan orang itu hanya tertentu bagi orang yang berkata sahaja, tetapi dosa itu juga akan terkena kepada orang yang mendengar perkataan itu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal mustami'a syarikul qail wa huwa ahadul mughtabain. Sesungguhnya seorang orang yang mendengar, yakni seseorang yang mengumpat orang lain, adalah bersekutu di dalam dosa dengan yang berkata itu. Ini yang kita sebut tadi tu. Bukan bermakna kita tak cakap tapi kita dengar kita tak bersalah, tetapi kita juga telah bersama-sama bersekutu di dalam dosa tersebut sebagaimana yang telah disebut oleh baginda Nabi. Bahkan kita kena ingat, tadi kita sebutkan, penglihatan dan pendengaran ini memberi kesan yang paling cepat kepada hati. Maka anak-anak kena jaga apa yang mereka lihat dan kena jaga apa yang mereka dengar. Dan dia juga dikira salah seorang dari dua orang yang mengumpat, seperti mana yang telah disebutkan oleh junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peliharalah dua anggota ini pada diri kita. Gunakan keduanya untuk mencari redha dan rahmat Allah, dan usahakan agar anggota-anggota ini tidak maksiat kepada Allah dengan cara-caranya tersendiri. Bagi mata ada caranya, bagi telinga ada caranya, dan ingatlah bahawasanya anggota ini adalah nikmat daripada Allah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang perlu disyukuri dengan menggunakannya ke jalan yang benar. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada pertemuan akan datang membicarakan tentang anggota-anggota yang 7 ini. Saya insyaAllah, jazakumullah khair Ustaz untuk perkongsian kita kali ini. Kita dah bawakan tentang bagaimana cara-cara kita untuk meninggalkan maksiat. Baru beberapa kita sebutkan tentang menjaga anggota-anggota kita daripada melakukan kemaksiatan dan terus kekal melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insyaAllah kita nak sambung bicara kita, menerusi bicara adab minggu depan hari dan waktu yang sama, Selasa 9 malam. Ustaz, terima kasih banyak untuk ilmunya hari ini. Semoga Ustaz diberikan kesihatan yang baik untuk sama-sama dengan kita. Saban minggu kita bawakan dalam bicara adab kita, Ustaz. Ada masa kita jumpa lagi, Ustaz, insyaAllah. Assalamualaikum. InsyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi
Pada anda terus sensitif bersama kami dengarkan di IKIM Inspirasi Inforia Islam. Inspirasi, Inforia, Islam. Semuanya di IKIM. Bekerja adalah suatu ibadah yang dinilai tinggi di dalam Islam. Sebab itu di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan katakanlah wahai Muhammad kepada kaummu wa qul i'malu, dan hendaklah kamu beramal, nanti akan dipamerkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kepada Rasulnya dan orang-orang yang beriman, dan kamu akan dibalaskan atas apa yang telah kamu kerjakan nanti pada hari kiamat. Bermakna ini adalah suatu suruhan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk seseorang itu beramal dan bekerja. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد